الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن والصعب إذا شئت سهلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang masih lagi melimpahkan kepada kita rahmat dan ni'matnya, taufik dan inayahnya dapat pada tengah hari ini kita bertemu bagi meneruskan lagi kuliah pengajian. Semoga kita semua sentiasa diberkati dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. InsyaAllah pada kali ini kita akan menyambung lagi perbincangan kita berkenaan dengan tajuk Fiqh Al-Jinayat, iaitu Undang-Undang Jinayat Islam, yang mana pada kali ini kita akan beralih kepada hukuman had yang seterusnya, iaitu minum arak. Kita telah pun menyentuh had zina dan qazaf, tuduh zina. Hukuman had yang seterusnya ialah hukuman minum arak, di mana arak ni kalau kita lihat dalam bahasa Arab dipanggil al-khamru. Al-khamru itu maknanya arak. Secara bahasanya ia memberi maksud menutupi. Kan? Al-khamru tu makna menutup. Sebab orang yang minum arak ditutup fikirannya untuk melihat yang baik, yang benar. Dia tidak waras lagi. Itu sebab dinamakan dengan al-khamru itu menutupi. Bahkan kain tudung dalam bahasa Arab panggil khimar. Khimar tu makna tudung kepala. Tudung kepala makna khimar. Bukan himar, himar kaldai. Ha, himar tu kaldai pula. Kalau kha, kha khimar itu makna tudung kepala. Itu bahasa Arab, jangan silap pula. Adapun dari sudut istilah syaraknya ialah minuman yang memabukkan lah. Maknanya arak ni ialah jenis cecair yang mana ianya sifatnya memabukkan, mabuk. Sebab itu arak diharamkan kerana ada sifat mabuk. As-sakran. Mabuk tu, sebab mabuk tu jadi haram.
Kalau arak tu tidak mabuk, maka tidak haram. Macam di apa tu, di syurga nanti kita akan minum arak. Tapi arak di syurga dia tidak mabuk. Itu sebab jadi halal. Dan melazatkanlah. Sangat sedap minuman arak di syurga nantilah. Bahkan arak di dunia ni pun dia orang kata sedap lah. Kan? Tak tahulah sedap tak mana. Kan? Jadi itu maksud kepada arak minuman yang memabukkan. Kalau kita lihat kepada pengharaman arak ni tuan-tuan, ia tidak diharamkan secara sekaligus. Kalau kita merujuk kepada Al-Quranul Karim, di mana arak diharamkan secara peringkat demi peringkat. Ada empat peringkat sebenarnya. Sebelum arak diharamkan, mana sampai ke peringkat yang keempat baru diharamkan. Itu peringkat yang pertama, di mana Allah menyatakan wa minan nakhili wal a'nab tattakhidunahu sakran wa rizqan hasana. Di mana Allah menyatakan, dan daripada tamar dan kurma, apa itu tamar dan anggur, kamu mengambilnya sebagai minuman yang memabukkan dan rezeki yang halal. Rizqan hasana, makna rezeki yang baik. Maknanya arak dan anggur ni ada dibuat arak, diperah menjadi arak, dan ada kalanya dijual begitu sajalah. Itu panggil rizqan hasana, iaitu dijual arak, apa tu, dijual anggur dengan tamar begitu saja. Ada kalanya arak dijadikan sebagai arak, diperah menjadi arak lah. Itu ayat yang pertama. Kemudian adapun ayat yang kedua, di mana ayat sahabat-sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan hukum arak dan judi. Wa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabiru wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad tentang arak dan judi. Katakanlah kepada mereka, kedua-duanya ada mudarat yang besar dan manfaat kepada manusia. Kemudaratan kedua-duanya itu lebih daripada manfaat kedua-duanya. Maknanya bila turun apa itu, di mana ditanya ayat ini tentang apa, tentang arak dan judi ini, Nabi diberikan khabar oleh Allah Ta'ala bahawasanya arak ni ada mudarat, ada manfaat. Tapi mudarat kedua-duanya lebih daripada manfaat. Arak dan judi ni dia punya mudaratnya lebih banyak daripada manfaatnya. Sebab kalau kita lihat kepada mudarat arak ni tuan-tuan, satunya mudarat disuruh akal fikiran. Orang yang minum arak ni akalnya buntu. Bahkan kalau sekiranya diminum begitu banyak menjadi gila. Boleh menyebabkan gila sebab banyak minum tu. Dari sudut kesihatannya tuan-tuan, mudah mendapat penyakit. Mudarat sudut kesihatan, mudah mendapat penyakit. Cepat rasa letih. Kemudian menyebabkan tenaga tak kuat lah. Maknanya begitu. Kemudian dari sudut harta benda, mudarat sudut harta iaitu ia satu bentuk pembaziran. Pembaziran. Sebab dia tidak ada manfaat. Dari sudut makna pembaziran lah. Kita katakan pembaziran. Kemudian sekiranya seseorang itu dia ketagih harap, menyebabkan nafkah kepada keluarganya mungkin kurang, tak cukup. Sebab apa? Sebab nak minum arak. Okay. Kemudian dari sudut sosial, mudarat sudut sosial iaitu dia boleh menyebabkan pergaduhan. Pergaduhan, bahkan boleh sebab pembunuhan. Kalau sekiranya bawa kereta menyebabkan kemalangan jalan raya,
Nampak? Ini semua ada mudaratnya. Kemalangan jalan raya. Kalau kita tengok pun kadang-kadang orang yang dolanggar divider tu kan, dekat-dekat kawasan Kuala Lumpur ni kan, 2-3 pagi balik malam-malam tuan, langgar divider. Mungkin sebab mabuk kan, bukan dia memandu lama pun. Sebab itu kita lihat dia boleh menyebabkan kemalangan jalan raya, merbahaya. Mudarat dari sudut agama, dia lupa kepada Allah, lalai pada ingat kepada Allah Ta'ala. Dia akan lupa dah kan, orang yang mabuk ni tuan-tuan, dia lupa lah. Tak mabuk pun lupa kan, mabuk lagi lupa. Dia lupa solat entah ke mana, waktu solat pun tak tahu. Bahkan Nabi kata apa, ijtanibul khamra fa innaha ummul khaba'is, jauhilah arak, sesungguhnya ia ibu kepada segala maksiat. Arak ni tuan-tuan, ibu kepada segala maksiat. Kerana arak orang boleh membunuh, berzina, kemudian melakukan maksiat berbagai-bagai. Sebab dia sudah hilang pertimbangan, dia tidak waras lagi, maka dia boleh buat apa saja yang dia nak buat. Nampak kan? Sebab itu arak ni ibu kepada segala maksiat. Bahkan dalam cerita di zaman dulu, zaman Bani Israel dulu, ada seorang abid dipanggil oleh seorang wanita bangsawan ke rumah untuk dijadikan sebagai saksi. Dia suruh dia punya khadam dia, budak suruhan dia, untuk pergi rumah si abid ni tuan-tuan, panggil dia datang ke rumah. Kemudian untuk apa? Untuk dijadikan sebagai saksi. Bila abid tu datang ke rumah dia, maka ditutup pintu semua. Kemudian diberikan pilihan kepada abid tu untuk buat salah satu tiga perkara, iaitu yang pertama minum arak, yang kedua berzina dengan dia, yang ketiga bunuh budak tadi suruhan dia. Jadi dia pilih minum arak, minum-minum mabuk, minum segelas nak dua gelas, sampailah mabuk. Bila mabuk, maka dia berzina dengan wanita tadi. Lepas habis dia berzina, dia bunuh pula budak tadi. Dengan sebab minum tadi, dia berzina dan dia membunuh. Itu yang dikatakan ibu kepada segala maksiat. Arak ni tuan-tuan. Arak. Bahkan arak ni haram, dia memang haram sungguh-sungguh ni. Kan, nanti kita lihat nanti. Kemudian ya, ada pun disebut manfaat kepada arak ni tuan-tuan, disebut juga manfaat dia. Yang pertama, dia dapat memanaskan badan lah bagi orang yang duduk di kawasan sejuk. Bila minum ni tuan-tuan, dia dapat panaskan badan. Dia manfaat lah juga tu kan. Yang kedua, lazat, sedap kata dia. Yang ketiga, manfaat disebut sumber ekonomi. Tapi haram lah. Dia manfaat dia. Makna benda ni tuan-tuan, benda haram ni tuan-tuan, ada juga manfaat dia. Tapi manfaat tu haram, tak boleh. Walaupun dia ada manfaat, tapi bila haram, tak boleh. Tak boleh. Kan? Itu nak sebutnya. Kan? Macam minum arak ni dia, arak ni sumber ekonomi. Dia manfaat lah juga tu. Tapi tidak diterima oleh syarak lah. Tidak diterima oleh syarak. Macam juga umpamanya berzina tuan-tuan, ada manfaat dia. Manfaat dia sudah dapat melepaskan nafsu. Okay, manfaat lah juga tu. Kan? Tapi kahwin, okey kan? Kalau kahwin itu halal, berzina haram. Kan? Ada pun mengadakan hubungan sama je. Kan? Nikah ada manfaat, zina pun ada manfaat, tapi manfaat tu haram. Tak boleh. Kan? Maknanya manfaat tu tapi ditolak oleh syarak, maka dia tak boleh lah ceritanya. Itu. Baik. Kemudiannya belum lagi diharamkan lagi, tetapi Sayyidina Umar ni tuan-tuan radhiyallahu anhu, dia orang yang nampak benda depan lah.
Itu sebab Umar ni orang yang dia nampak arak ni tak elok. Dia berdoa kepada Allah, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafia. Ya Allah, ya Tuhan, kau tunjukkanlah, kau terangkanlah pada arak ni dengan keterangan yang nyata. Maknanya nak minta juga hukum yang jelas sebab belum jelas lagi ni. Kan? Kemudian satu peristiwa berlaku di mana mengikut riwayatnya, kata Sayyidina Ali menyentuh rumah. Sayyidina Ali menjemput Abdul Rahman bin Auf menjemput sahabat-sahabat datang ke rumah untuk jamuan lah, jamuan petang. Kan, jamuan petang. Jadi dijemput, kemudian antara jamuan yang dihidang ialah arak. Sebab arak belum diharamkan. Jadi arak dihidangkan, lalu sahabat minumlah, benda tak haram lagi, minumlah. Jadi bila mana masuk waktu solat, solat maghrib, kemudian mereka pun berjemaah. Ada riwayat menyatakan Abdul Rahman bin Auf menjadi imam solat sebab dia tuan rumah. Ada riwayat yang menyatakan Ali menjadi imam. Bila dibaca suratul kafirun, kan, suratul kafirun, kul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun, ditinggallah, kan, ataupun kul ya ayyuhal kafirun na'budu ma ta'budun, kami menyembah apa yang kamu sembah, ataupun aku menyembah apa yang kamu sembah. Dia jadi kelangkabutlah, kan, suratul kafirun tu dibaca tak betul. Bila mana berlaku peristiwa ni, tuan-tuan, turunlah ayat firman Allah Ta'ala, ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu hampir salat sedangkan kamu mabuk, hinggalah kamu mengetahui apa yang kamu perkatakan. Maknanya dalam ayat ini menyebut tentang haram solat ketika mabuk. Makna kalau mabuk solat tak sah. Kan? Solat tak sah kalau sekiranya seorang tu dia mabuk. Sehinggalah dia tahu apa yang dia perkatakan. Turun ayat juga, tuan-tuan, maka sahabat-sahabat ni, tuan-tuan, mereka tak minum dekat waktu solat, mereka tak minum. Biasa mereka minum lepas isyak. Kan, lepas isyak baru mereka minumlah. Kan, sebab sebelum tu mereka tak minum sebab apa? Sebab bimbang nanti mabuk dia tak boleh solat. Dia. Jadi ayat ni hanya menyebut tentang haram, maknanya tidak boleh solat ketika mabuk. Okey. Dia macam sekarang ni lah. Haram ketika memandu. Kita negara kita ni, arak ni dia punya haram dia ketika mandu je. Kalau tak memandu, hukumnya halal. Itu negara kita. Kan? Karut dulu. Kan? Jadi sebab itu turun. Lepas itu Sayyidina Umar ni dia tak puas hati lagi. Dia berdoa lagi, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafia. Ya Allah, ya Tuhan, kau terangkanlah tentang arak, tentang keterangan yang nyata. Tak lama kemudian turunlah ayat, ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rissum min amal syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, hanya seni arak dan judi bertemu nasib dengan anak panah dan menyembah berhala, perbuatan yang keji daripada perbuatan syaitan, jauhilah ia, mudah-mudahan kamu berjaya. Bila turun ayat ini jelas menyatakan bahawa arak diharamkan. Bila arak diharamkan, tuan-tuan, di mana ada sahabat-sahabat yang tak tahu arak ayat ini turunkan, maka mereka pergi bagi tahu. Ketuk pintu rumah, bagi tahu, kata arak diharamkan. Arak diharamkan. Jadi arak yang ada di rumah ketika itu, tuan-tuan, terus dicurahkan. Tak lagi nak minum lagi dah. Pasal haram dah. Bukan setakat dicurahkan arak, bekas hak mengisi arak juga dipecahkan juga, tuan-tuan. Betapa para sahabat ni cukup-cukup
benci kepada apa yang Allah haramkan. Benci itu bukan sekadar arak, bekas mengisi arak juga tuan-tuan dipecahkan sampai begitu sekali. Bahkan disebut oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, di mana lorong-lorong Madinah ketika itu banjir dengan arak. Kan? Makna arak ni tuan-tuan diharamkan ketika Nabi berhijrah ke Madinah. Sebelum itu belum haram lagi. Ketika di Mekah arak masih boleh diminum. Tapi bila mana di Madinah barulah arak diharamkan ketika baginda berada di Madinah. Lorong-lorong Madinah banjir dengan arak tuan-tuan. Begitu sekali mereka sangat sangat patuh. Sami'na wa ata'na. Kan, tak ada lagi dah last kopek tak ada lagi dah. Kalau kita last kopek lah ni kan, pembazir pula buang ni kan. Kan, tak ada last kopek tuan-tuan. Curah tu oi. Tu dia. Sebab lagi pun kalau kita Arab ni, dia punya minuman tradisi, Arab tu minuman tradisi dia tau. Sebab dia boleh buat daripada anggur dan juga tamar. Dia perah tu. Itu minuman tradisi orang Arab. Tapi mereka boleh tinggal minuman tersebut. Kita Melayu bukan. Kita Melayu tuan-tuan, arak bukan minuman tradisi kita. Bukan. Alhamdulillah orang Melayu ni. Barangkali mungkin kopi O lah kot. Minuman tradisi kita lah. Kopi O lah. Kan? Arak tak ada. Kita orang Melayu mana minum arak? Kan? Orang Hindu je lah. Kan? Hindu todi kan. Samsu. Tuak. Itu mereka lah. Kan, apa minum tu? Odi tuak Samsu tu. Oi, kan. Saya dekat di kampung saya tu, di kedai tuak tu tuan. Dia pakai kolel. Kan? Kolel tu. Murah eh, dia berkata 5 kupang eh. Kan? Masa itulah kan, 5 kupang tu tuan, satu kolel boleh mabuk lah. Oh, siap. Bergaduh saja situ. Bising. Kan, depa bukan duk senyap ke, cakap je. Bising, riuh hendak. Kan, dah mabuk dah tak sedar tuan-tuan. Ha, semua tu. Geng-geng veteran ramai. Kan? Geng-geng veteran ni minum tu. Kan? Habis busuk. Kan? Tuak. Itu haram dia hukum dia. Makna dia minuman yang memabukkan. Tak kiralah. Asalkan apa nama sekalipun tuan-tuan bila dia mabuk haram. Gin stout ke, Carlsberg ke apa, Tiger Stout ke, itu nama-nama lah. Kan? Nama-nama tu semuanya minuman arak. Memang haram tuan-tuan. Dan haram arak ni tuan-tuan. Kan? Di mana bukan setakat arak tu diharamkan. Yang minum arak dilaknat. Arak dilaknat. Allah laknat arak. Orang yang minum arak. Orang yang menjual arak. Walaupun dia tak minum. Orang yang membeli arak. Orang yang menghidang arak, layan orang minum arak. Orang yang orang yang membuat arak. Orang yang mengangkut arak. Lori tu kan, bawa arak. Orang yang minta arak dibawa. Orang yang makan hasil arak. Semua tu dilaknat Allah Ta'ala. Bila laknat tuan-tuan, makna apa laknat? Bila Allah laknat ni tuan-tuan, makna hidupnya tak berkat. Hilang keberkatan. Allah tak berkati hidup dia. Pasal apa? Dia melakukan perbuatan yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Oh, jangan main tu. Arak ni jangan main. Itu sebab Quran sebut apa? Fajtanibu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rizqun min amali syaitan. Fajtanibu. Jauhilah ia. Bila Al-Quran sebut jauhi ni tuan-tuan, makna apa? Ini haram yang cukup keras. Pengharaman yang cukup keras bila sebut fajtanibu, hendaklah kamu jauhinya. Makna apa? Dekat pun tak boleh. Bahkan Nabi sebut apa? Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, dia tidak makan dalam satu hidangan yang ada hidangan arak. Kita tak boleh tuan-tuan. Hidangan makna misal kata kita dalam satu Meja kita, ada kawan kita minum arak. Kita tak boleh duduk sekali di dalam meja tu. Ataupun hidangan tu kita tak minum. Kita pergi tempat lain. Walaupun kita tak minum. Kan? Walaupun kita tak minum,
Maka Nabi kata, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, maka hendaklah dia tidak minum dan makan dalam satu hidangan yang ada hidangan arak. Tak boleh. Hukumnya haram, tuan-tuan. Walaupun dia tak minum, tetapi haram pasal apa? Pasal nak jaga agar dia juga tak minum. Ini dikatakan saddul zara'i, menyekat jalan-jalan yang boleh bawa kepada perkara haram. Dah duduk satu meja, tuan-tuan, takut-takut terlibat sama, takut-takut nak cuba minum. Kan, kawan-kawan pula ajak kan, minumlah sikit, asalah sikit. Kan, kan, jangan. Benda ni tuan-tuan, kan, maka dengan sebab tu kena jauhilah dia. Dekat tak boleh, tuan-tuan. Itu sebab nak sebut tadi lah. Kan, layan tak boleh. Ha? Kemudian jual pun tak boleh. Beli pun tak boleh. Tak boleh belaka. Itu sebab orang yang macam nak sebut, yang kerja 7-Eleven tu, kan, yang cashier tu, tuan-tuan, oh, kalau dia orang Melayu, tuan-tuan, ada orang datang beli arak, kemudian dia tolong jual, tuan-tuan, dia pun dilaknat. Yang main tu, kan, tu sebab dia kena buat kaunter asing, kaunter halal dan kaunter non halal, kan, dia kena buat benda tu. Jadi kena asingkan, jangan, jangan mana tu, kan, macam di Tesco ada, kan, dulu Carrefour ada, kan, dia ada, tapi Giant dah, kan, Giant dia tak asingkan, kan, dia siapa-siapa beli mana dia pergilah mana-mana kaunter untuk dia bayar. Jadi kalau sekiranya yang menjaga kaunter tu orang Islam, mana apa, dia terlibat sama sebab dia tolong jual arak tadi. Tak boleh, kena bagi orang bukan Islam jual. Kena letak orang bukan Islam duduk di kaunter tu, kan, yang bukan Islam, bukan yang tidak halal tu, itu baru betul. Sebab habislah laknat kan, tak payah, kan. Itu sebab tengoklah merudum, mas merudum tu. Pasal apa merudum? Pasal arak banyak sangat, kan, duduk hidang arak juga, kan. Ini semua tuan-tuan, ini semua laknat Allah tu, yang tak, tu yang bankrupt tu, kan, tu yang jadi, jadi merudum tu, kan. Sampai inilah masalahnya. Kita jangan benda-benda macam ni, benda-benda kita kena jauhi. Laknat kutukan Allah ni kena jauh, tuan-tuan. Tak boleh sekali-kali. Memang tak boleh. Hidup tak berkat di dunia, akhirat, tak tahulah, kan. Ini kalau Allah tak ampunkan dosa, habislah. Kalau Allah ampunkan dosa, tak apa. Baik. Itu berhubung dengan sedikit tentang pengharaman arak lah. Orang yang minum arak atau minuman yang memabukkan, walaupun sekalipun bahan asal atau namanya, akan dikenakan hukuman hudud. Tak kira apa nama, apa bahan, tak kisah. Bahan ni dia boleh buat daripada mana macam, kan? Daripada tamar pun boleh, perah, daripada anggur pun boleh, daripada air kelapa pun boleh, kan, daripada bahan alkohol boleh. Bahan tu berbagai-bagai, kan, tak kisah apa bahan, tak kisah, tapi asalkan minuman tu bila minum mabuk, maka itu dikira sebagai arak, tanpa mengira sama ada sedikit mahupun banyak. Sikit atau banyak itu tidaklah maknanya hukuman hudud tetap dijalankan. Bukan kata setakat segelas hukuman hudud tak kena. Tak kena. Sikit pun kena, banyak pun kena. Dia tak macam mencuri. Kalau mencuri sikit tak kena potong tangan. Kalau setakat mencuri duit RM10, RM5-6, tuan-tuan, mencuri nasi lemak sebungkus, telur ayam, selipar Jepun, tak kena, kan? Tak kena hukum hudud. Itu kalau mencuri sikit, kan? Ini arak ni tuan-tuan, dia tak ada sikit ke banyak ke, kena, kan? Dikenakan hukum hudud tanpa mengira sama ada sedikit mahupun banyak, kan? Mabuk ataupun tidak, minum mabuk pun kena, minum tak mabuk pun kena, serupa, kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang tuak yang diperbuat daripada madu dan juga yang diperbuat daripada bali dan jagung.
Banyak tu, ha? Bahan-bahan dia. Adakala daripada madu pun boleh, daripada bali, daripada jagung. Lalu baginda bertanya, adakah ia memabukkan? Sahabat berkata, ya. Baginda bersabda, semua yang memabukkan haram. Allahu Azza wa Jal telah menjanjikan bahawa sesiapa sahaja yang minum minuman yang memabukkan akan diberikan minum lumpur yang busuk. Para sahabat berkata, wahai Rasulullah, apakah lumpur yang busuk itu? Baginda menjawab, peluh penghuni neraka atau perahan air nanah dan darah daripada penghuni neraka. Itu balasan kepada orang yang minum arak, tuan-tuan. Dia akan minum daripada lumpur yang busuk di neraka kelak, iaitulah peluh penghuni neraka dan juga perahan air nanah dan darah. Itulah minuman ahli neraka disebabkan minum arak di dunia. Bahkan orang yang minum arak ni, tuan-tuan, amalan salatnya tak diterima selama 40 hari. Yakni tak dapat pahala. Salat wajib. Salat tetap wajib diada, dilaksanakan, tetapi pahala tak dapat. 40 hari pahala kosong. Sembahyang sah tapi pahala tak dapat. Rugi, ya. Kan? Kita nak pahala. Sembahyang dapat pahala, ni sembahyang tak dapat pahala. Sebab apa? Sebab dia minum arak sebelum daripada ini. Sebab dia minum, maka 40 hari amalan salatnya tak diterima, yang tidak mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Macam juga orang yang pergi jumpa bomo. Orang yang jumpa bomo, tuan-tuan, ataupun tukang ramal, kemudian dia pergi tanya sesuatu benda, dia nak minta ramalan. Tanya saja, percaya kemudian. Percaya tak percaya, kalau percaya boleh menyebabkan syirik. Kan? Tanya saja menyebabkan amalan 40 hari salatnya pun tak diterima. Jangan tanya, tuan-tuan. Jangan duk tanya ramalan-ramalan. Bukan-bukan, jangan. Jangan. Ramalan, siapa ni? Ramalan, kalau setakat ramalan ni, okeylah, ramalan dari sudut maknanya nasib masa depan kita lah. Kan? Siapa pun tak tahu nasib masa depan kita, siapa tak tahu. Tiba-tiba kita pergi ramal apa nasib kita tu, tak boleh lah. Tak boleh. Kan? Pergi jumpa tukang ramal lah. Kan? Tak boleh lah. Pergi jumpa bomo, siapa bakal MB umpamanya. Kan? MB dah tahu dah. Kan? Misal kata dululah sebelum ni, bakal MB siapa ni? Pergi tengok-tengok, ni kot, habis. Tanya saya dah habis lah. Jangan tanya-tanya. Benda ni benda yang akan datang, siapa pun tak tahu. Ini benda ghaib. La ya'lamul ghaiba illallah. Tidak mengerti perkara ghaib melainkan Allah Ta'ala saja. Benda akan datang, siapa tak tahu. Tak boleh. Mana menyebabkan 40 hari solatnya tak diterima. Sama juga orang minum arak, menyebabkan 40 hari salatnya tak diterima oleh Allah, maknanya pahala tak dapat. Pahala tak dapat. Hukuman bagi kesalahan minum arak ialah 40 kali sebatan, namun hukuman ini boleh mencecah hingga 80 kali sebatan sebagai hukuman takzir, bukan hudud. Maknanya boleh dikenakan 40 atau 80. Kan? 40 atau 80 kali kepada orang yang minum arak disebat 40 kali atau 80. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah memukul pesalah minum arak dengan kasut dan pelepah sebanyak 40 kali. Kan? Itu sebab alat pukul ni, tuan-tuan, kalau zaman dulu diguna kasut boleh, pelepah pun boleh. Pelepah pun boleh. Ataupun ranting-ranting. Ranting-ranting apa? Pelepah tu. Boleh. Kalau sekiranya ranting pelepah tu ada 10 ranting, sekali pukul 10 kali. Sekali pukul 10. Kalau 10 kali 100. Dikira tu. Pasal ranting tu ada 10. Kan? Pelepah. Ataupun diguna rotan lah. Kan?
Rotan yang tidak begitu besar, tak begitu kecil. Rotan untuk dipukul di sepat. Pelepah di sini ialah pelepah pokok kurma yang diasingkan daripada daunnya. Namun sekiranya perlu, pemerintah boleh menambah 40 sebatan lagi kepada hukuman ini sebagai hukuman takzir. Sebagaimana dibuat oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dia menyebat orang minum arak 80 kali. Ada pun Nabi 40 kali, Abu Bakar menyebat pun 40 kali, tapi Umar menyebat 80 kali. Makna kata 40 itu hukuman hudud, tambahan 40 lagi itu ialah takzir daripada pemerintah. Dalil yang menunjukkan hukuman tambahan ini sebagai takzir bukan hudud ialah hadis. Utsman radhiyallahu anhu pernah memerintahkan agar Al-Walid bin Uqbah bin Abu Mu'aid disebat. Beliau disebat oleh Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu dan Ali radhiyallahu anhu mengira sehingga sampai 40. Di zaman Utsman, pemerintah Utsman memerintahkan agar Al-Walid bin Uqbah bin Abi Mu'aid disebat. Beliau disebat oleh Abdullah bin Ja'far. Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhu dan Ali radhiyallahu anhu mengira sehingga sampai 40. Ali pula tukang kira, tukang sebat Abdullah bin Ja'far. Utsman berkata, berhenti. Bila sampai 40, Utsman apa ni? Utsman kata berhenti. Kemudian dia berkata pula, Nabi SAW berotan sebanyak 40 kali. Abu Bakar sebanyak 40 kali dan Umar sebanyak 80 kali. Semua ini sunnah, tetapi saya lebih suka setakat ini, kata Osman. Mana sampai 40 cukup. Ini zaman Sayyidina Osman lah. Maksudnya beliau lebih suka sebatan sebanyak 40 kali. Ini kerana jumlah ini adalah ramalan Rasulullah SAW dan lebih bersifat berhati-hati dalam menghukum agar tidak melebihi daripada yang sepatutnya sehingga tidak menzalimi pesalah. Utsman pilih 40 kan, tapi Umar sebab 80 kan, zaman Sayyidina Umar kan. Sebab zaman dia tuan-tuan, Umar ni zaman Sayyidina Umar ni zaman di mana negara-negara dibuka dengan Islam, maknanya rakyat ramai di bawah pemerintahan Umar. Jadi bila dah ramai ni tuan-tuan, macam-macam orang, macam-macam PL perangai tu kan. Jadi maka dengan sebab itu, untuk supaya orang lebih rasa takut lagi, maka Umar menambah bilangan orang yang menyorak ni sebab 80 kali kan. Pada zaman tu, zaman perkembangan negara-negara dia jadi buka dengan Islam, itu sebab di zaman Umar ni dia lebih mencabar. Umar ni memanglah dia agak keras sikit lah kan. Dia tak boleh, dia tambah lagi 40. Hukuman hudud bagi kesalahan minum minuman yang memabukkan boleh disabitkan berpandukan kepada dua kaedah berikut. Pertama, bukti iaitu keterangan oleh dua orang saksi Muslim yang ada. Maksudnya untuk mensabitkan kesalahan orang minum arak ni tuan-tuan, dua orang saksi laki-laki Muslim yang melihat minum. Ada orang yang melihat. Dua orang saksi lelaki Muslim yang adil, yang bukan fasik lah. Itu satu. Yang kedua, pengakuan iaitu pesalah membuat pengakuan telah meminum minuman yang memabukkan. Pengakuan iaitu pesalah sudah tentu menjadi hujah yang boleh menggantikan bukti kesaksian. Mana orang yang minum itu mengaku. Ini dua kaedah cara dalam nak mensabitkan kesalahan minum arak. Dan juga boleh disabitkan dengan qarinah. Qarinah ni macam mana? Ada bau arak di mulutnya. Itu juga ada tanda menunjukkan dia minum. Itu pun perlu disiasat juga. Perlu disiasat dulu. Adakah mungkin dia dipaksa minum ke? Itu kena siasat lah. Tapi makna ada tanda dah.
Kan bila mana ada bau arak pada mulut dia, tanda dia minum arak lah. Kan itu tanda lah, itu qarinah tu. Macam ibu yang mengandung tanpa suami, mana perempuan yang mengandung tanpa suami, itu tanda dia berzina. Kan itu tanda dia. Kan, gitu. Bau rokok kan, sokok lah tu. Kan, kan takkan pula bau rokok tak sokok kan. Mesti pokok ni tahu kan, kita kenal kan? Orang merokok ni kita kenal kan, ada bau dia kan, ada bau dia kan? Sama itu dia punya qarinah ni, ada tanda-tanda menunjukkan dia dia betul dia minum arak lah kan? Dengan bau arak tadi lah. Dengan ini hukuman ini tidak boleh disabitkan berdasarkan muntah. Tak apa ni, atau mencium bau mulut kerana ada kemungkinan ia diminum secara paksa atau tersilap lah. Maksudnya perlu disiasat jugalah. Walaupun macam mana pun perlu disiasat dulu. Misal kata ada cium bau mulut, ada bau mulut ataupun muntah dia kan. Muntah keluar apa ni, dia mabuk sangat, dia muntah. Boleh jadi juga itu. Tapi walaupun macam mana pun perlu disiasat. Mungkin dipaksa ataupun dia tersilap minum ke? Aduh. Kalau dia tak tersilap, ialah. Baik, dalam keadaan ini hudud digugurkan kerana wujudnya keraguan. Bila ada tersilap, paksaan itu digugurkan hukum hudud sebab kepada peminum arak lah. Bis. Itu dari sudut hukuman minum arak yang dapat kita jelaskan pada kali ini, insyaAllah. Tapi walau macam mana pun tuan-tuan, dari sudut kita katakan dulu bahawa seorang yang minum arak ni seeloknya dia bertaubatlah tanpa dia mengaku kan.